Halo, maklumlah kita orang dance mana kalau berubah roy pun sini. Lakshmi, barang. Jangan berdiri, tetap maklumlah kita nonton. Ini maklumlah kita orang dance mana. Aiyah, ini maklumlah kita orang dance mana kalau berubah roy pun sini. Lakshmi, barang. Ini maklumlah kita orang dance mana kalau berubah roy pun sini. Lakshmi, barang. Serah, No way, bye. Propose mana ni nengah? Bye dah mati. Yang mati propose mana? Sarah, mana ni wali tu mati terlalu mu. Sama tak? Mu kita, mu kita. Mu kita propose mana? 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 Ready, ready nak mati kan? Mana? Mana? Rosu. Dina kerusi nengah ni ni pernah kat tuh muncul tu orang has kalah haru dong tau. Cepat, cepat. Tiada kerusi kan ini beragak tu dia muncul itu terus has kelah harus dorang tawa. Na mau pergi tawa, na mana nak makan camp gaya tawa, na mau henti itu henti itu terus agak tawa. Ni yang ada tuh ada. Na mau Bijapur jitu cerjatre madu bagai. Na mau hutte makpul ceri cakap muncul orang sini orang catre orang main nanti lah. Ini. Hari mandi kacau. Siapa yang ini nak makan? Kakak. Hari dah. Makar bandar mana saya ketahuan maklum, lari. Thank you so much. I love you, man. I love you too. I love you too. Kapinda. Aje ini maklum apa kan, lah? Ini lena matri lori yang udah larju. Berarti hanyar gan tegal larju bantul. Iya, iya. Nang kerja berli. Mana ini kerja berli? Kenapa kau ni? Nane, nane. Maman mana, nane? Mama. Hey, Lakshmi, bal rata. Hanya dengan tangan tuan. Puja mana tuan? Puja. Hey, puja ada treatment ni, ada treatment. Apa sahaja mana tu? Apa sahaja itu tu. Ya, maklum apa sahaja. Oh, dah maklum lah. Jadi mak mak boteve. Ini dah doktor kalau lah. Irtar nama kau mana? Insyaallah jualan yang cepat ada juga. Rata hanya dengan kerja maklum mana tuan? Apa sahaja. ये बाली नहीं करते पर नहीं तने वादे का वर्ल्ड जोरा तो जपाले जोरों को नगे बस कर मार दो।